Jika pengguna lupa kata laluan, ID pengguna atau gagal memasukkan kedua-dua maklumat dengan tepat, klik pada pautan lupa kata laluan atau lupa ID pengguna di bawah kotak log masuk. Halaman lupa kata laluan atau lupa ID pengguna akan terpapar dan meminta pengguna memasukkan email yang telah didaftarkan dalam sistem MyMeeting yang lazimnya adalah email rasmi Unimas bagi memulihkan semula maklumat log masuk pengguna. Tekan butang hantar.